Tutorial Forgot Password. Jika anda terlupa kata laluan anda, tekan Forgot. Masukkan email anda di sini dan tekan butang Send. Password anda telah berjaya diubah. Kami telah menghantar password baru ke nombor telefon anda melalui SMS atau WhatsApp message dan juga email anda. Buka email anda untuk semak password baru yang telah dihantar. Ini adalah password baru anda. Tekan link untuk login semula. Masukkan email dan password baru anda di sini dan tekan butang login. Jangan lupa untuk ubah semula password baru anda untuk tujuan keselamatan.